Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Zunaidah binti Nasir daripada Sekolah Kebangsaan Muzaffar Shah, Kota Tinggi, Johor. Pada hari ini, Cikgu ingin mengajak murid-murid tahun 3 untuk melakukan satu aktiviti di bawah tema Sains Fizikal Unit 6 Pengukuran, iaitu mengukur isi padu pepejal tidak sekata melalui kaedah sesaran air. Sebelum kita melakukan aktiviti kita pada hari ini, mari kita fahamkan dahulu apakah yang dimaksudkan dengan tajuk kita, iaitu menyelesaikan masalah menentukan isi padu pepejal tidak sekata melalui kaedah sesaran air. Di tangan cikgu ada dua objek. Di tangan kanan ada batu dan di sebelah kiri ada kubus. Yang mana satukah merupakan pepejal tidak sekata? Ya, batu ialah pepejal tidak sekata. Kubus pula merupakan objek pepejal sekata. Terdapat beberapa contoh objek pepejal tidak sekata, iaitu skru, guli dan juga kunci. Jadi, bagaimanakah kita ingin menentukan isi padu batu ini? Kita akan menentukan isi padu batu yang merupakan pepejal tidak sekata ini melalui kaedah sesaran air. Apakah pula sesaran air? Sesaran air merupakan jumlah air yang tertolak ataupun teralih apabila objek dimasukkan ke dalam air. Jumlah air yang tersesar bersamaan jumlah isi padu pepejal tidak sekata. Mari kita teruskan dengan aktiviti kita yang pertama, iaitu menentukan isi padu pepejal tidak sekata melalui kaedah sesaran air. Alat dan bahan yang kita akan gunakan ialah silinder penyukat, air berwarna, pepejal tidak sekata iaitu skru dan juga benang. Langkah yang pertama, tuangkan cecair berwarna ke dalam silinder penyukat. Sila pastikan silinder penyukat diletakkan pada permukaan yang rata. Mengapa cikgu menggunakan cecair berwarna ya? Cikgu menggunakan cecair berwarna bertujuan supaya kita lebih mudah mengambil bacaan di dalam silinder penyukat berbanding air tidak berwarna. Tuangkan air berwarna ini ke dalam silinder penyukat dengan berhati-hati supaya tidak tumpah.
Kemahiran manipulatif yang terlibat dalam aktiviti ini ialah kita perlu mengguna dan mengendalikan peralatan bahan sains dengan berhati-hati. Langkah yang kedua, kita perlu mengambil bacaan isi padu cecair berwarna dengan memastikan kedudukan mata kita berada pada aras meniskus. Bacaan isi padu awal cecair di dalam silinder penyukat ialah 30 ml. Langkah yang ketiga, kita perlu memasukkan skru iaitu objek yang kita ingin ukur isi padunya ke dalam silinder penyukat ini. Kita ikatkan skru ini dengan benang. Kemudian, kita masukkan skru ini ke dalam silinder penyukat dengan berhati-hati. Pastikan objek yang kita hendak ukur itu tenggelam sepenuhnya ke dalam cecair di dalam silinder penyukat. Baiklah. Apabila objek ini telah dimasukkan ke dalam silinder penyukat, kita dapat lihat bahawa air di dalam silinder penyukat ternaik ke atas ataupun tersesar ke atas. Bacaan isi padu akhir, air berwarna di dalam silinder penyukat ialah 33 mililiter. Sekarang kita akan mengira berapakah jumlah isi padu bagi skru. Isi padu skru adalah bersamaan bacaan isi padu akhir tolak bacaan isi padu awal. Bacaan isi padu akhir ialah 34 mililiter tolak bacaan isi padu awal iaitu 30 mililiter. Oleh itu, isi padu skru ialah 4 mililiter. Tetapi, memandangkan batu ialah pepejal, kita gantikan unit mililiter iaitu untuk cecair kepada yang bersesuaian dengan pepejal iaitu sentimeter padu. Jadi, isi padu skru ialah 4 sentimeter padu. Sekarang, mari kita teruskan dengan aktiviti yang kedua untuk menyelesaikan masalah mengukur isi padu pepejal tidak sekata melalui kaedah sesaran air. Alat dan bahan yang kita gunakan ialah cecair berwarna, tin ureka, bika, benang, batu, dan juga silinder penyukat.
Aktiviti yang kedua ini, kita akan mengukur berapakah isi padu batu. Batu merupakan pepejal tidak sekata. Jadi, kita akan menggunakan kaedah sesaran air untuk menyelesaikan masalah ini. Cikgu akan menunjukkan langkah-langkah untuk memulakan aktiviti ini. Yang pertama, masukkan cecair berwarna ke dalam tin Eureka. Pastikan bika diletakkan pada hujung muncung tin Eureka. Kita perlu memasukkan cecair berwarna sehingga paras cecair mengalir pada tin Eureka. Apabila air telah terkeluar daripada tin Eureka, bermaksud paras cecair berwarna telah berada pada paras muncung tin Eureka. Baki air yang terkeluar tadi kita perlu buangkan. Langkah yang kedua, kita perlu ikat batu yang merupakan pepejal tidak sekata dengan menggunakan benang. Kemudian, kita masukkan batu ini ke dalam tin Eureka. Perhatikan apakah yang akan berlaku. Gunakan deria penglihatan untuk membuat pemerhatian. Masukkan batu dengan berhati-hati supaya air tidak terpercik keluar. Pastikan batu itu tenggelam sepenuhnya. Dapat diperhatikan di sini, terdapat air yang mengalir keluar melalui muncung tin Eureka. Air yang terkeluar ini merupakan air yang tersesat. Jumlah air yang tersesat ini merupakan isi padu bagi batu tersebut. Langkah yang seterusnya ialah kita ingin menyukat berapakah isi padu air yang tersesat. Sekali lagi, kita menggunakan silinder penyukat untuk mengambil bacaan isi padu air yang tersesat. Pastikan silinder penyukat diletakkan pada permukaan yang rata dan tuang dengan berhati-hati. Baiklah. Sekarang, mari kita ukur berapakah bacaan cecair berwarna yang telah dituangkan ke dalam silinder penyukat. Pastikan kedudukan mata kita mestilah pada aras meniskus. Bacaan isi padu cecair berwarna di dalam silinder penyukat ini ialah 31 mililiter.
Tetapi memandangkan batu ialah pepejal, kita gantikan unit mililiter iaitu untuk cecair kepada yang bersesuaian dengan pepejal iaitu sentimeter padu. Jadi, pada hari ini kita telah menyelesaikan masalah menentukan isi padu batu iaitu 31 sentimeter padu.